Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hilmi Ashley. Dan saya Dati Zaidi. Ikuti kami selama setengah jam dalam Fokus hari ini, 24 Januari 2017. Hanya yang terkini dan terbaik kami sediakan untuk anda. Khabaran utama Fokus malam ini, 24 Januari 2017. Empat pengurusan kanan Felda ditahan. AirAsiaX, penerbangan tambang rendah Asia pertama peroleh kelulusan penerbangan berjadual ke Amerika. Undian sukar untuk Malaysia di pusingan akhir kelayakan Piala Asia 2019. Polis Diraja Malaysia PDRM memulakan mesyuarat dua hala pertama dengan Polis Nasional Filipina PNP hari ini bagi membincangkan isu keselamatan di pantai timur Sabah. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Ramli Din berkata antara isu yang akan dibincangkan pada mesyuarat tiga hari itu adalah tindakan pasukan keselamatan Malaysia memburu penjenayah hingga ke perairan Filipina. Selepas mesyuarat di antara Presiden Duterte dan Perdana Menteri, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar ke Filipina pada 21 hingga 23 Disember tahun lepas untuk membincangkan perkara itu dengan rakan sejawatannya. Mesyuarat itu juga akan membincangkan rancangan mengenai penubuhan sebuah pasukan penguatkuasaan bersama dan perkongsian maklumat risikan. Pada 10 November lepas, Najib berkata dalam mesyuarat dua hala sempena lawatan rasmi Presiden Filipina itu ke Malaysia, dari 8 hingga 9 November, Duterte memberi kebenaran kepada kapal Malaysia untuk memburu penculik hingga ke kawasan perairan Filipina. Dalam perkembangan lain, Ramli berkata PDRM sedang berusaha membawa balik sebuah kapal menangkap ikan berdaftar di Sandakan yang kini berada di selatan Filipina setelah ia ditemukan tanpa tiga anak kapal warga Indonesia pada 19 Januari lepas. Sementara itu, pengarah PNP Maritime Group Ketua Penguasa Emut A. Gonzalez menjangkakan mesyuarat untuk membincangkan lebih banyak kerjasama dan rondaan bersepadu akan diadakan tidak lama lagi. Sementara itu, kerajaan bersetuju mengeluarkan kad sementara iaitu Enforcement Card atau E-Card bagi membolehkan majikan di Semenanjung Malaysia membuat permohonan untuk mengambil semula pendatang asing tanpa izin parti bekerja dengan mereka secara sah. Ketua Pengarah Immigration Datuk Seri Mustafar Ali berkata permohonan untuk mendapatkan ikat ini akan dibuka mulai 15 Februari sehingga 30 Jun depan di semua pejabat immigration di Semenanjung bagi menangani masalah kekurangan tenaga kerja mengikut sektor yang dikenal pasti. Baiklah, dan ini pula perkembangan terkini banjir. Seramai 824 murid dari 9 buah sekolah rendah di Sarawak tidak dapat meneruskan sesi persekolahan esok kerana masalah banjir. Major Ismail Mahidin dari Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak dari Angkatan Pertahanan Awam APM berkata, setakat pukul 4 petang, 9 buah sekolah tersebut ialah 5 di Bintulu dan 4 di Miri. Pada perkembangan sama, jumlah mangsa banjir di Selangor yang ditempatkan di dua pusat pemindahan di Sabak Bernam dilaporkan meningkat, iaitu daripada 196 orang tengah hari tadi kepada 246 orang sehingga ini. Penolong Pengarah Bomba dan Penyelamat Selangor, Mak Sani Harul berkata 114 mangsa daripada 34 keluarga ditempatkan di pusat pemindahan Dewan Seri Bernam, manakala 132 mangsa daripada 40 keluarga ditempatkan di pusat pemindahan Dewan Parit Baru. Antara lokasi yang ditenggelami air sehingga 0.5 meter di daerah itu ialah Jalan Parit Cabang, Kampung Nelayan Sungai Besar, Sungai Nipah, Jalan Pantai Sekendi, Sekolah Menengah Parit Baru dan Politeknik Sultan Idris Shah, PSIS, katanya dalam satu kenyataan di sini. Sementara itu, di Melaka, mangsa banjir dan dipindahkan di daerah Jasin meningkat kepada 25 orang daripada 5 keluarga setakat 4 petang tadi berbanding 10 orang daripada 2 keluarga tengah hari tadi. Sekretariat Jabatan Pengurusan Bencana Negeri Melaka, Lieutenant Colonel PA Effendi Ali berkata, seramai 20 orang daripada 4 keluarga ditempatkan di pusat pemindahan Sekolah Kebangsaan Johong, manakala 5 keluarga ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Asahan. Punca banjir di kampung itu dipercayai akibat hujan lebat sejak semalam yang mengakibatkan air Sungai Johong, Sungai Asahan dan Sungai Relau melimpah. Singapura kini lokasi ketujuh paling mahal di Asia bagi penginapan sewa mewah tahun ini, jatuh dari kedudukan keempat tahun lepas dalam ranking serantau. Hong Kong dan Tokyo mengekalkan tempat pertama dan kedua, manakala Seoul naik dua takuk ke tempat ketiga daripada kelima pada 2016.
Ini merupakan hasil kaji selidik terkini bagi kaji selidik penginapan oleh ECA International, syarikat penyedia perisian pengetahuan dan informasi terkemuka di dunia bagi pengurusan dan penugasan pekerja di seluruh dunia. Kuala Lumpur tidak berada dalam 20 kedudukan pertama dalam hasil kaji selidik ECA ke atas lokasi paling mahal di Asia bagi penginapan sewa mewah. Kaji selidik tersebut membandingkan sewa penginapan yang biasa dipajak oleh pegawai ekspatriat di lebih 230 lokasi di seluruh dunia. Harga sewa perata bagi pangsapuri 3 bilik yang tidak berperabot di kawasan kejiranan ekspatriat yang popular di Singapura ialah $4,535 Amerika sebulan, walaupun sejak 2012, purata sewa di Singapura merosot dengan ketara. Turun naik harga hartanah adalah berdasarkan permintaan dan penawaran. Apabila permintaan menurun, harga akan jatuh, dan apabila jumlah hartanah meningkat, harga juga akan jatuh. Kedua-dua faktor itu mempengaruhi harga sewa dengan ketara di Singapura sepanjang 5 tahun lepas, kata pengarah wilayah Asia ECA International Lee Kuan dalam satu kenyataan hari ini. Ada beberapa faktor penyumbang termasuk bilangan ekspatriat di Singapura yang stabil baru-baru ini yang mengawal permintaan terhadap hartanah sewa di kawasan kejiranan ekspatriat yang popular. Singapura juga menerima ramai pegawai dari negara seperti China, Malaysia, Taiwan dan Thailand yang mempunyai bajet perumahan yang lebih rendah. Ringgit ditutup lebih tinggi berbanding dolar Amerika hari ini seiring prestasi mata wang Asia lainnya berikutan penyusutan permintaan terhadap dolar akibat kebimbangan mengenai pendirian Presiden Amerika Syarikat Donald Trump yang mengutamakan perlindungan perdagangan. Pada 6 petang, ringgit didagangkan pada 4.4330 berbanding dolar Amerika daripada 4.4360 semalam. Ringgit susut berbanding dolar Singapura kepada 3.1240 daripada 3.1224 semalam, dan rendah berbanding yen kepada 3.9143 daripada 3.9039. Baik, kita beralih ke sukan menjelang Piala Asia 2019. Malaysia berdepan tugas berat selepas diundi bersama pasukan ranking lebih tinggi di pusingan akhir kelayakan bola sepak Piala Asia 2019 dalam undian yang dibuat di Emiriah Arab Bersatu UAE semalam. Dalam undian yang dikendalikan pengarah eksekutif bahagian pertandingan Konfederasi Bola Sepak Asia AFC Shin Man Gill serta disiarkan secara langsung menerusi saluran YouTube AFC, Malaysia diundi dalam kumpulan B. Skuad Harimau Malaysia yang menduduki ranking ke-161 diundi bersama Lebanon di ranking 148, Hong Kong 140 dan Korea Utara di ranking 125. Perlawanan Liga Sepusingan Peringkat Kumpulan akan dilangsungkan dari 28 Mac 2017 hingga 27 Mac 2018 dengan dua pasukan terbaik daripada setiap 6 kumpulan akan mara ke pusingan akhir. Mereka akan menyertai 12 pasukan yang telah melayakkan diri menerusi pusingan kelayakan Piala Dunia 2018 serta pusingan kedua kelayakan Piala Asia.
Majlis sama turut memperkenalkan logo rasmi kejohanan yang berbentuk 7 segi 6 yang masing-masing mewakili 7 negeri dalam UAE yang bersatu sejak 45 tahun lepas. Sebagai rekod, Malaysia pernah mara ke pusingan akhir Piala Asia sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 1976 dan 1980, selain menjadi tuan rumah bersama pada 2007 dengan Thailand, Indonesia dan Vietnam. Beralih ke tenis, bintang tenis Spanyol Rafael Nadal kembali menggegarkan kejohanan tenis dunia apabila mara ke pusingan suku akhir dalam terbuka Australia semalam. Namun pemain berusia 30 tahun itu terpaksa berhempas pulas untuk menewaskan pemain Perancis Gael Monfils menerusi pertarungan 4 set dengan keputusan 6-3, 6-3, 4-6 dan 6-4 yang berlanjutan selama 2 jam 56 minit. Kemenangan getir itu membuka peluang untuk Nadal mengejar kejuaraan Grand Slam yang ke-15 dalam kariernya. Meskipun pencabar utamanya Novak Djokovic sudah tersingkir awal pada pusingan kedua, tetapi Nadal mungkin berdepan laluan sukar apabila bertemu bintang Kanada Milos Raonic untuk melangkah ke seperakhir. Berdasarkan rekod pertemuan, Nadal hanya kalah 2 kali kepada Monfils dan menang sebanyak 12 kali. Sekian paparan kami pada malam ini. Teruskan mengikuti Fokus hari ini esok di waktu yang sama dengan paparan lebih menarik, tepat dan terkini. Saya Ilmi Ashley. Dan saya Dati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.